Rochlande, wouldn't you? Huh? Rochlande. What's your name? What's your name? Can I talk? Anak aku mendengar semua lauru. Tunggu sahaja lauru bunga. Oksumun. Umar unik dengan hitunga. Tapi kena aku kawal nanti siapa nak lauru kita. Aku jadi sudah. Anak saya tu makan mon. Kepada orang sulur bukan lelaki saya mampu lihat tunga. Biar mata aku naik nabi. Saya menganak oh biar mata aku naik lelaki koma. Uku aman ni apa mak oh ni aku lalu atau tel tak kuda Allah umtak nasihat tu kalau tu lelaki uku aku harus aluin. Uku harus kuda aluin kamera tu banyak kuduin. Tak kuda nak ikut halau tu jauh lor buka min halau tu dah. Inuma
La kimu ba la wot ni ilsa ta ga dok ta kimu ba halak pe ta man isu man ngo am ki na ram ku sha na awla tu im ma ha ki na ra hum na tlu ilsa ta a pla wot ta tan isu mai ka enta tatcha ki ki tatcha mo ka enta sul ju lu ak hanu li ta ma si bu ni hanu la ngal al ka isu man ngo at Ah,
Ne? Sen ne? Kapatın bu konuyu. Hayır. Ne yapıyorsun? Kapatın bu.
Ya
Look.
alam pa niya. No, apa ngayon? Good news, darling. Can I come to your room? You shall be. Is it hot? Can I come to your room? Is it hot? Can I come to your room? Oh, God! I'm just going to come in. Come on. Kita ni kante. Tak nak hanya ni, aneh. Aiy. Apa? Mantap kau mahu kata. Aiy. Nampak. Kau ni kante. Mana ada tu? Hati dia tak kau. Tak kau ni. Ibu nak minta ibu nak apa tu? Kata ni. Yup. Hati. Nak kau? Jangan ni. Muka muda pakai tangan I don't know.
Ah.
Thank you.
Hey. Tan na utalona. Utat na te. Eh. Tan na. Na khoro de bolu. Utla te. Is laga is utla te. Bijalo gule annalu naktalo men ana unrogalo bula naktu naktalo Thank you.